Getamu semua yang rasa pakai kamu itu makan makso. Kamu sendiri kasih makan orang hajar. Kamu itu goni bukan bayar. Siapa orang zaman dulu dia orang building dulu dia mau. Anak ni kasar kasar semua ke makan ni. Mau kotoran besar. Zuk terasa kai. Mau kai shop sok kotoran besar. Ni yang macam shop je jamak kotoran besar tu yang kai. Jauh apa lagi ni? Besar pun tu. Ikut. Nasi sian blog nunggu sekatan sana masuk. Angda, bapa kaya alam nangka, kebun bagai, saya main nak tukar. Hai pan bawa, kena sata lakukan terbang salang liat kacau bad news. Okay, bapa kena tukar sata tangkal jadi salah. Tama ya. Chai Korea nungs nol. Mar di mana surprise bapa kaya. Surprise angsa sih ni aku sebentar. Ang aku tu sulaya saya dah lak balik. Okay, I'm going to give you a gift. I'm going to get a little bit of a Kamu kau tu kamera awan, sesekali. Lagi di. Wow. Price. 1,800. Ustaz. Kamu makan gift pada Dani. Thank you, Robu Hunja. Kalau kira. Hanya dah, terima kasih. So sangat kenyang. So sangat, so beautiful. Gift pada Dani bising tuan pre. Kan berarti gift kan kok. Kung kau masih nak nak kau mungkin cuba dah. Bukan bukan di rak tiup macam tu. खाला था बहुत गुड गर्ल सी तो काम फाइन लोग में वो सब ब्रेकफास्ट रन था मतलब सही उस तरह से तक ब्रेकफास्ट एक मौका ब्रेकफास्ट रन आये ब्रेकफास्ट रेडी था Kau bukan. Kau bukan. Kau tak. Ikan suka tanda. Much later. Kau semua masih terbayar. Nampak sama kesan. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
2 hours later. Dark and out hungry night. What is it? Mona Bombardo, don't know who is. And this got a time to the night. Now all black, but I've never heard black. Look at the love blue. All black. Hours later. Hey, you brought a jack. Oh, my. I'm just a jack. I'm back. Come on, yeah. Come on, you got your mother got a station gonna. Oh, the one. I'm gonna have a little bit. Momo, charming, explore. You can get a man off. What kind of a man off? एक बताओ के चामिन बे मोमो सब हो जाए थोमानी यम्मी Onion.